Har senam kuin segun dana vlog video re har tehir kena sande kela hajak kena dor kuli majan teh har diri nyok kena le nama hak nama to sikin me caram bawa kena ari hapte ngah niya purut kar tale hak kena jito hak ari kas tara kit sigun kas tara kena hui tara kena nungin hol to penti kok kan ge har hantar re hiya walai ek le Hai, hai, player hai, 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 iya bejana. Ah itu hanya follow terus lagi nyal guys. Kalau kak nganok kena sebang kena. Pas round tuh nale. Dari kau tuh kena nak baraya gol teh. Ati ingin nak baraya gol kau tuh kak. Editin pora. Ada nyal kena second round ha. Itu ha. Ijo kel ha. Jadi lagi nana tuh nak kau ha. Wih tuh awalnya salah ha. Pihak itu tuh apa? Ale. Second round kalau belum lagi. Ini tuh marang buru FC salah. Nyal guys. Kalau kakak anak kena sebang ke? Gol. Baik gol kalian nama. Mana kurang? Penting gue cuci kena kolak kotor leh. Nyal ke? Kalau kak anak kena sebang ke? Nama gol tegal dalil na. Ah, nito tu kalau kak kena. Le cestai aja dalil lagi gol tegal. Ato semua chen ke kata ral chen ke kata jadi le ada kan mah ada rezeki kata. Ajar lagi al kan tuh sama tuh. Ral ral le kota na. Ada tuh. Ada tuh multi state team. Quarter le kota na. Gol tiga le hara na. Udah dua kerana kata. Tiga. Apa? Oh kau winner kena. Ya lagi. Makin kelnya apa mah? Alah sela, jahai kau tadi kena sing brother, ar jadi jangkar bang, jangkar, jangkar sih. Atau itu final kau mah, itu bola kan? Ini labu kau winok kena? Alah mana unka? Jangan leka kita. Alah le, hara na. Itu kerana kata. Mana boleh leh? Tim makan metakan boleh nyam kia. Botis tim orang punya peraj kau tu kuarter leh rau kena. Nyalgi apa? Kau tadi kena nyal labu. Bapa Birsing Murmu, kuna time re ward member, kuna time re mana kina Oshit Kumar Sahu, Dhanai Todo, kuna time re mana kina Sonia Sinayak, Silpori JP, PS member, kuna semata mana kina Samo, Samo Sir, kuna time re mana kina Abu Gangtari active member, Masang Murmu B. Kena tayamu termenak kena kau pintu soren. Active member DSC Wa Club. Ini apa boleh jual? Bolkiace. Hijukan anggar bunga. Noah matre degilah degilah football tiada hijuah. Pulau sirpo lekat dah hokra. 50,000 taka. 10,000 sirpo. 30,000. 10,000 sirpo. Jo jangkar bar ses sing brother jalur lah nak kira tu kau hebatin gol gol kat deh penalti kick jalur lah nak penalti kick deh jangkar itu dah ada kan? Ar, anor itu 3000 sorry 3000 price dah ya 3000 re hok darah kan? Matuwe ar alahon itu pelajaran relay dia nampi dia tu anor kelam dijadi ya alah tu like share subscribe dalam matuwe.